malam. Hari ni aku didatangkan dengan satu chasis C-70 Honda bulat. Kalau orang Malaysia kenal Honda bulat lah. Seriously, aku tak pernah buat benda besar macam ni. Ini adalah first try aku. Cantik ke tak aku pun tak tahu. Aku harap aku boleh buat dengan berjaya je lah. Lepas ni akan ada video C-70 menyusul. Barang-barang part plastik. Macam mana aku sama plastik, pakai plastik primer, undercoat, base coat. Dia nak pakai colour grey, catalyzer. So, InsyaAllah akan aku buat video sambungan seterusnya. Stay tune guys. Dengan kerja Repaint C-70. Sekarang proses ambil kod, undercoat, epoxy undercoat untuk gigit pada besi lebih kuat lah. So ni dah masuk part kedua. Part pertama tadi aku tak ada nak cakap sebab tak ada cameraman yang fit ya. Lepas tu kedua aku bancuh undercoat. So lepas ni saksikan lah. Okay, ni undercoat epoxy primer yang aku guna. Dia bukan untuk colour tapi dia untuk gigit pada besi. Pakai thinner aku sapu pada body. Di body 100% lah, tak ada sebarang minyak. So malam ni macam biasa. Malam ni macam biasa, selepas proses undercoat masuk part simen. Part simen, conteng dulu dan baru aku simen. Biasalah benda ni sangat klise, benda yang sama tapi body je yang berlainan. So korang stay tune untuk tengok jalan kerja sebiji motor yang buruk ni. Okay, ni aku dah masuk part untuk aku tanda tempat-tempat yang aku nak kena simen. So, sekejap lagi aku akan masuk bahagian menyimen. Ini aku tanda dulu pakai marker. Sebabnya aku seorang pelupa, sebab aku kadang-kadang pelupa kat mana ada lekuk-lekuk. So, inilah yang aku tanda-tandakan. Okay, ni dah masuk part cutting. Ini adalah kertas pasir dan ini adalah air. Normally aku akan sembur air dulu dan aku akan gosok kertas pasir dengan kertas pasir yang halus lah, dalam 1000 atau ke 800. Cutting sampai clear, sampai tak ada lekuk. Kalau ada, kita buat kali kedua untuk proses tu, okey?
body ni pun sama, aku akan cutting simen sebabnya aku tak letak kat bawah, aku malas. Aku better suka buat berdiri. So ni lah aku buat kerja berdiri. Okay, kalau korang boleh tengok, lepas gosok, dent tu masih ada lagi. Terus so aku akan simen balik. Aku akan sembur barang plastik. First, kita kena cuci barang plastik tu dengan tina. Kemudian baru masuk plastik primer. Plastik primer ni dia macam undercoat untuk plastik. Dia tak sama macam epoxy primer. Epoxy primer dia pegang pada besi, tapi plastik primer berpegang pada plastik. Kaca tu bukan arak, botol kaca tu adalah bekas tina aku. Aku suka buat tina macam ni sebab senang kerja. Ini adalah plastik primer. Plastik primer ni yang aku cerita tadi lah. Ada dent, so kita orang nak sharpkan dia balik bagi nak ke sini. Jadi Mana nama dia? Dolly yang tukar ketuk. Dolly dah memang. Dah masuk part, masuk colour base coat. Colour motor ni adalah colour grey. Grey apa? Grey kulit engine RZ. Sebabnya owner nak colour tu, aku buat je lah, aku ikut lah apa owner nak. Customer kan, always right. Okey, macam sekarang ni aku tengah buat proses masukkan clear coat. Bagi dia berkilat sikit. Okay, kalau kau tengok yang ni dah berkilat. Tapi hanya satu layer, baru satu layer aku buat. Korang tengok nampak dia kilat. Tak cukup kilat lagi. So yang ni tak ada clear lagi. On the way nak masuk clear. So korang boleh tengok lah lepas ni. Tengok. Okay, ni dah kilat sikit. Hanya satu layer. Ni yang kedua. Ni tak kilat lagi. Nampak? Ini dah masuk part clear body pula. Body ni besar, so rumit sikit lah kerja dia. Kau pakai clear, kau kena pakai mask sebabnya dia punya debu teruk gila untuk clear ni. Kalau kau tengok video kau nampak result selepas clear. Gila, macam baru makan clear perancang tu. Tak, aku saja je gurau. Tak tahu nak cakap apa tu kat sini. Kau boleh tengok dia dah clear macam ni, cantik kan. Ini pun dah siap clear. Nice work. Dah. Aku tak tahu cakap apa. Korang mesti tanya aku, apa yang aku buat ni? Okey, nanti aku tunjuk. Dekat ujung video nanti aku akan letak satu link benda apa yang aku tengah buat sebenarnya ni. Aku pakai kertas pasir dan cutting polish. Ini biasa macam kerja budak baru. Dia ada, kalau kau tengok, nampak penyek sikit ke.
biasa baru main body. Lubang plastik. Ini ada 2 lubang plastik. Depannya dia nampak okey dah. Sikit lah. Ini dalam plastik. Ini plastik. Isi. Mix. Aku akan sambung video ni dengan cover engine. Aku akan letak dekat atas ni cover engine punya video. Dan kenapa aku polish last tadi kan, aku ada buat polish aku suluh-suluh. Korang boleh tengok juga dalam video ni kenapa aku polish. Aku akan gosok kertas pasir dulu dan aku akan kilatkan balik clear tu. Itulah kelebihan clear 2K. Kita boleh kilatkan balik, kita boleh pudarkan dia dan kita boleh kilatkan balik. Apa aku cakap ni? Okay, so terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa sambung video kat sebelah ni. Okay, sambung video part 2. So terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Hello Racing buat.